Wanita menghulurkan tangan kecilnya yang halus, nak sentuh tempat duduk tandas dalam tandas. Mungkin menyentuhnya selama bertahun-tahun misofobia. Mungkin boleh sembuh sepenuhnya. Nampaknya dia tidak boleh menyentuhnya langsung. Lelaki berjanggut itu sebenarnya menggenggam tangan kakak berambut perang itu. Letakkan tangannya di atas sinki. Sentiasa menggosok tempat sentuhan menekit itu gadis berambut perang itu serta-merta hilang kawalan berfikir untuk menyentuh tangan saya yang penuh dengan bakteria dia menjadi semakin gerisah perlakuan kakak berambut perang itu gagal seterusnya ialah kakak pendakwa dia berkeras untuk tidak memeriksa kunci lagi semua orang bertanya kepadanya sama ada pintu itu berkunci adakah anda membawa kunci adakah lampu di rumah telah ditutup saya tidak menyangka perasaan yang menggembirakan ini Hampir tercekik gadis polis itu sampai semua orang tolong dia cari kunci. Polis wanita itu akhirnya hidup semula. Giliran abang simetri tak pijak jiran. Mereka menolaknya keluar tanpa diduga. Dia sebenarnya melakukan dirian tangan. Tangan itu sebenarnya tidak dimaksudkan untuk ditutup. Tidak ramai yang direkrut. Menutup cermin matanya. Sengaja saya bawa dia pijak jahitan. Tetapi sama seperti saya menanggalkan penutup mata berata simetri. Dia melompat ke dalam pelukan kalkulator man. Kemudian giliran Hu Yujin untuk kalah. Dia perlu berkeras untuk tidak mengumpat selama 5 minit. Tetapi semakin dia bertolak Anso, semakin serius. Tapi bila dia sakit, seorang Jin Mi juga memulakan SSSSSSSS s s s s yang terakhir sukar dikira orang ramai berato tanya dia tentang masalah aritmetik satu persatu tetapi ia mudah untuk mengira walaupun ia sukar untuk mengira dia merasakan bahawa kaedah ini tidak berguna untuknya apabila saya berpaling dan hendak pergi dari sini pak cik yang bercakap kotor itu menghalangnya dan bertanya kepadanya soalan dalam masa sejam terakhir berapa banyak perkataan buruk yang telah dia katakan berapa kali pihak pendakwa telah mencari kunci jelas sekali calculator man tidak mempedulikan dan perkara ini. Tadi semasa saya menyelamatkan dan memeriksa adik saya, kakak berambut perang itu menyentuh tangannya, tidak mencuci tangan. Abang Chen terpijak jahitan itu tanpa sedar. Nampaknya mereka lupa diri dalam kecemasan. Gangguan obsesif kompulsif memandangkan rawatan itu cukup berkesan. Mereka sebenarnya menubuhkan kumpulan untuk gangguan obsesif kompulsif, buat temu janji untuk merawat satu sama lain sebulan sekali. Selepas semua orang pergi, Pakcik Janua kembali ke klinik semula. Ternyata dia adalah Dr Nobita ini juga kaedah rawatan terbaik beliau.